Assalamualaikum dan salam sejahtera okay, untuk anak-anak. Okey, jadi pertama cikgu nak dengar respon daripada anak-anak. Line clear ke? Suara cikgu boleh dengar ke tak? So kalau ada yang boleh komen, boleh dengar suara cikgu dengan baik ke? Okay, kalau ada apa-apa anak-anak boleh chat, bagi tahu di chat tu ya, sama ada nak komplain apa-apa, nak bagi tahu apa-apa boleh share dia di chat kat bawah tu. Okay, alhamdulillah. Okay, untuk kelas kali ni sekali lagi kita dapat bersama. Okay, untuk sekali lagi tajuk penjelmaan. Okay, kalau malam semalam Cikgu Puna ada sharekan dah satu kelas live. Okay, tajuk penjelmaan. Jadi hari ini insyaAllah sekali lagi kita akan bersama untuk tajuk penjelmaan ya. Cikgu Kuna masih gunakan lembaran kerja yang semalam penjelmaan. Ada yang seram Cikgu Kuna type tajuk tu penjelmaan Kak Yah. Ada yang cakap seram tajuk ni, kenapa ni? Bukan apa. Sebenarnya file tu Cikgu Kuna save untuk dihantar kepada cikgu ya. Cikgu yang bernama Yah tu. So yang tu cikgu ku nasihkan kepada penjelmaan kaya tak ada masalah. Okay, jadi hari ni pun cikgu ku nak kekangan masa kerana jam 3:30 nanti ada online dengan conference inovasi nanti untuk pengujian live streaming yang mana bakal berlangsung pada 18 hari bulan. 18 hari bulan nanti akan ada satu conference inovasi yang mana cikgu ku nak terlibat secara tidak langsung lah, secara langsung dalam conference tu bersama-sama untuk di-sharekan kepada anak-anak. Semua orang boleh join ya, cikgu ataupun anak-anak boleh join dan di link yang akan diberikan. So boleh dengar lah, boleh sama-sama sertai. Oh, suara tak jelas ke? Sekarang dah jelas ke? Ari Ashraf, matematik mudah mesek latek latek dia kata mudah mesek. Tak, kalau orang luar dia kata matematik mesek apa kacir, kacang ya, macam itulah lebih kurang. Okey, yang ni tajuk kita masih lagi dalam tajuk penjelmaan. Untuk tajuk penjelmaan sebab cikgu pun nak pilih dulu tajuk yang biasanya pelajar careless ataupun yang buat masih lagi belum tahu apa perkara yang kita boleh buat dan apa perkara yang kita tak boleh buat dalam tajuk penjelmaan ni. Okay, mana yang kita boleh buat, boleh menghasilkan markah yang banyak. Okay, yang mana kita jangan buat supaya tak hilang markah. Okay, so dah ramai ke yang join? Boleh cikgu teruskan ke untuk tajuk yang seterusnya? Okay, insyaAllah lah kita ni hanya sampai 1:30. Kalau berkesempatan malam ni cikgu gunakan live lagi. InsyaAllah tengok keadaan macam mana. Kalau line clear, malam ni cikgu gunakan live lagi. So stay tune dalam grup Telegram. Untuk cikgu maklumkan kalau ada kelas, cikgu akan maklumkan dalam grup Telegram ataupun status WhatsApp cikgu lah. So anak-anak boleh save nombor telefon cikgu ya. 010-900-4175. So kalau lah cikgu nak buat live, cikgu akan sharekan dalam status WhatsApp. So anak-anak boleh tengok dalam status ataupun dalam Telegram ya. Cikgu akan sharekan dalam grup Telegram. Okay, jadi rasanya anak-anak pun dah ada yang join. Okay. So sebenarnya tajuk penjelmaan ni bukanlah sesuatu yang susah. Sebab tu cikgu nak anak-anak jawab juga soalan ni. Jangan tinggalkan kosong. Kalau boleh bahagian B ni anak-anak mesti jawab full. Kalau boleh 5 soalan tu jawab semua. Tetapi anak-anak kena pandai manage masa. Jangan sampai nak jawab semua soalan yang kita nak score tu tak sempat nak jawab. So langkah yang paling penting kita nak pandai manage masa tu kena exercise lah. Latihan yang berkala. Okay, latihan yang berkala. Selalu buat latihan. Tak faham tanya cikgu dan sebagainya. Okay, sebelum cikgu pergi kepada topik yang seterusnya, dalam grup tadi ada seorang cikgu, tak pasti cikgu ataupun pelajar yang bertanya ataupun memaklumkan
Tak pasti. Okey, tak ada tanya cikgu, yang ni tajuk tingkatan berapa? Okey, untuk tajuk penjelmaan ni sebenarnya pelajar belajar daripada menengah rendah lagi ya. Cuma bezanya bila naik dan yang tingkatan 5 dalam tajuk SPM dia gabung. Kalau masa menengah rendah dulu anak-anak cuma belajar satu penjelmaan saja. Contohnya translasi, anak-anak kena gerakkan translasi saja. Kalau putaran, putaran sahaja. Okay? Pembesaran, pembesaran sahaja. Tetapi bila dalam konteks pattern soalan SPM, anak-anak diberi gabungan tu yang melibatkan, penjelmaan tu melibatkan gabungan. Contohnya, kena buat putaran dulu baru pembesaran. Ataupun anak-anak kena hurai apakah yang berlaku apabila diberi objek dan image. So, dia bergabung lah. Okay. Jadi menjawab soalan Dad tadi, soalan ni, tajuk ni adalah tajuk tingkatan daripada menengah rendah lagi, tingkatan 2, 3 dan tingkatan 5 dalam SPM akan ditanya. Okay. Dan kalau yang KBSM, yang tingkatan 5 lah. Kalau KBSM, tingkatan 5 ya. Tingkatan 5, tajuk ni dalam KBSM, iaitu penjelmaan yang kedua ya. Okey, jadi cikgu nak menjawab soalan daripada pelajar, soalan daripada Nisha Jackson. Nisha Jackson. Cikgu, translasi tajuk dalam penjelmaan juga ke? Ya, betul. Sebab dalam penjelmaan ni memang semua tajuklah translasi, okey, putaran, semua. Cuma KSSM ni dia ada satu tajuk yang bukan nama dia penjelmaan lah. Dia dalam satu tajuk, nama apa cikgu tak ingat dah tajuk dia. Dia satu tajuk khususlah, dia bukan di bawah penjelmaan. Cuma yang KBSM dinamakan sebagai penjelmaan, merangkumi semua dah dalam tu. Okay. So jangan anak boleh je ambil ilmu hari ni. Sebab yang menengah rendah pun akan ambil SPM, tak ada masalah. Cuma bezanya kalau yang menengah rendah, penjelmaan dia hanya satu per satu sahaja, tiada gabungan. Yang SPM ni dia gabungkan dua penjelmaan tadi dalam satu soalan ya. Okey, satu soalan yang daripada grup Telegram cikgu, ada pelajar pelajar ataupun guru yang bertanya, yang tu cikgu tak pasti. Soalan ya, dalam grup tadi, untuk soalan nombor SPM 2011-9B ya. Okey, jadi kalau pelajar-pelajar yang belum download soalan daripada grup Telegram cikgu, boleh tengok yang cikgu sharekan di sini. Iaitu tajuk soalan ni adalah soalan SPM yang sebenar. Soalan SPM sebenar tahun 2011. Soalan SPM sebenar tahun 2011. Yang mana diberi dua gabungan ya. Kalau kita baca soalan dia, anak-anak boleh baca kat bawah ni soalan dia. Okey, dia tulis kat kita FCDE adalah image. FCDE adalah image. So yang pertama, anak-anak kenal pasti manakah image dan manakah objek. So kat sini kita nampak dia kata FCDE adalah image. Okay, image. Bagi ABCD, so ABCD adalah objek, di bawah gabungan penjelmaan VU. So di sini anak-anak highlightkan pada perkataan gabungan. Gabungan. Okay, bila masuk gabungan ni sebenarnya yang ni lebih kepada skema pemakaian peperiksaan lah. Kalau kat sekolah memang cikgu-cikgu akan ajar anak ikut tertib. Maksudnya apakah yang berlaku? So daripada objek nak pergi ke image tu, daripada objek yang sedang tidur tadi, cikgu panggil sedang tidur lah macam ni eh. Okay, kemudian objek tu mesti dia akan bangun dulu. Dia akan bangun dulu, so daripada tidur bangun tadi berlaku putaran. So daripada putaran barulah dia besarkan kepada image FCDE tadi, maka berlakulah pembesaran. Okey, yang tu yang selalu kita ajarkan kepada anak-anak pelajar, betul. Yang ada cikgu komen dalam grup Telegram tu, bukan komen lah, maksudnya beri pendapat, iaitu berlaku putaran dahulu diikuti dengan pembesaran. Okey, biasanya memang kita akan ajar anak-anak pelajar kita pun berlaku apa orang panggil? Berlaku putaran dulu, iaitu U tu putaran, barulah diikuti dengan V tu pembesaran. Okey. Tetapi untuk pemakaian SPM, sebenarnya bila soalan ni melibatkan gabungan penjelmaan. So gabungan penjelmaan ni sebenarnya anak-anak boleh huraikan mana-mana dahulu. Sebab soalan ni dia tak ikat. Maksud soalan ikat ni macam ni.
katakanlah cikgu bagi tahu A adalah image bagi B. Contoh A adalah image bagi B di bawah penjelmaan V. Contohnya macam ni. A adalah image bagi B di bawah penjelmaan V. Yang mana V tu memang putaran. So, kalau V tu memang putaran, maksudnya macam-macam mana pun huraian mesti putaran. Sebab dah dimensionkan, dah diikatkan V adalah putaran. So anak-anak dah tak boleh nak huraikan selain daripada putaran. Okay, tetapi kalau dia tak ikat, maksud cikgu tak ikat ni adalah soalan ni bebas, dia open. Dia cuma cakap FCDE adalah image bagi ABCD di bawah VU. So di sini U boleh jadi putaran, U boleh jadi pembesaran. Okay, kerana gabungan ni anak-anak ingat dia boleh huraikan yang mana satu terlebih dahulu, tak kisah. Tetapi kalau dah dimensionkan macam cikgu bagi tahu tadi, contoh A adalah image bagi B di bawah penjelmaan V. Ya, lepas tu diulang balik, B adalah image bagi C di bawah penjelmaan U. Ha, yang tu memang kena ikut apa yang dia cakap. Ha, sebab yang tu kita panggil soalan dah terikat. Ha, contoh yang terikat ni maksudnya A nak pergi ke B tu memang putaran. So memang kena hurai putaran. Ha, kalau V tadi pembesaran, memang kena hurai pembesaran. Tetapi untuk soalan yang terbuka macam ni, okay, gabungan penjelmaan, so anak-anak boleh huraikan mana-mana satu dahulu. Okay, soalannya, kenapa kena hurai pembesaran dulu? Kenapa tak follow je arahan? Kenapa tak follow je putaran dulu diikuti dengan pembesaran? Okay, macam ni. Sebab mengikut pengalaman Cikgu Kuna sebagai pengajar matematik, okay, dan juga pengalaman kita dalam mengajar pelajar, kebiasaannya tajuk ni pelajar akan lemah semasa nak mencari pusat putaran. Maka di sini apabila pelajar huraikan putaran dahulu, contoh katakanlah yang cikgu cadangkan tadi U adalah putaran. Okay, putaran tadi pelajar hurai dengan betul. Satu markah. Okay, 90 darjah ikut arah jam ataupun pelajar hurai lawan arah jam. Betul lagi, dapat satu markah lagi. Tetapi katakanlah pusat dia salah. Pusat kat sini salah. Dia bagi koordinat tadi tak betul. So apakah yang berlaku apabila pelajar menghuraikan putaran tadi, okay, salah pada pusat. So kalau dia hurai tadi putaran betul, arah 90 darjah betul, tetapi pusat yang dihurai tadi tak betul. So bila pusat yang dihurai tadi tak betul, maka di sini pelajar akan hilang satu markah. So dia cuma dapat dua markah sahaja. Maknanya sepatutnya pelajar ni dia dapat markah penuh. Sepatutnya dia dapat markah penuh kalau dia hurai ketiga-tiga dengan betul. Tetapi disebabkan pusat dia salah, maka markah dia kat sini hanya dua markah sahaja. Okey. Jadi apabila dua markah sahaja, okey, anak-anak boleh lihat screen dia lambat sikit, keluar, turun. Okey, kat situ anak-anak boleh lihat putaran betul, 90 darjah ikut arah jam pun betul, tetapi pusat dia salah. Jadi kat sini markah dia cuma dapat dua markah sahaja. So bila dapat dua markah kat sini, semasa anak-anak nak huraikan pembesaran. Okey, contohnya anak-anak nak huraikan V ni pembesaran pula. So pembesaran betul, satu markah. Okey, faktor skala pun betul, satu markah. Pusat pun betul, satu markah. Sebab biasanya nak cari pusat bagi pembesaran ni cikgu rasa tak ada masalah. Pelajar biasanya nak cari pusat bagi pembesaran tak ada masalah. Cuma putaran sahaja yang sering melakukan kesilapan. Jadi kat sini, bila pelajar dah boleh hurai tadi pembesaran dah betul, K betul, pusat putaran pun betul, pusat pembesaran pun betul. Jadi sepatutnya markah kat sini dia dapat tiga markah. Tetapi kat sinilah pelajar akan rugi kerana markah yang dia dapat kat sini bukan tiga. Kenapa? Kat sinilah masalahnya. Apabila pelajar huraikan putaran dahulu tadi, putaran betul, 90 darjah betul, pusat salah. So dia cuma dapat dua saja. Dan pembesaran tadi betul, K betul,
pusat sepatutnya betul, tetapi kat sini kita dah tak boleh nak bagi markah maksimum 3. Kenapa? Sebab kat atas dia cuma dapat 2 markah saja. So, bila kat atas hanya 2 markah, maka kat bawah pelajar tak akan diberi markah maksimum 3. Tak boleh lah. Dia hanya dapat 2 markah saja. So kat sini pelajar dah rugi 1 markah sedangkan dia salah 1 saja pusat putaran. Tetapi dia tetap salah yang satu lagi, pusat pembesaran tak salah tetapi tidak akan diberi markah. So markah dia maksimum hanya 4 saja. So boleh dapat tak apa yang Cikgu Kunal nak terangkan? Jadi maksudnya kat sini cadangan lah, cadangan ataupun tips untuk kita tak hilang markah yang banyak untuk tajuk penjelmaan. Anak-anak huraikan pembesaran dahulu. Sebab pembesaran ni biasanya pelajar memang tak ada masalah nak cari pusat pembesaran. So hurai pembesaran 1 markah, dapat K 1 markah. Kemudian cari pusat tadi 1 markah dapat 3. Kemudian barulah kita hurai putaran. So putaran 1 markah, pusat lagi 1 markah, still dapat 5 markah. Okay, berbanding daripada hurai putaran dulu tadi, anak-anak hilang 2 markah. Okay, cuma anak-anak kena ingat itu dengan syarat kalaulah soalan adalah gabungan penjelmaan. Kalau soalan tu adalah gabungan penjelmaan. Kalau soalan tu memang dah dimensionkan satu persatu, yang ni adalah putaran, yang ni adalah pembesaran, yang tu memang anak-anak kena ikut soalan lah. Kalau soalan tadi adalah putaran, memang kena putar. Kalau soalan tadi pembesaran, memang kena dibuat pembesaran. Begitulah seterusnya. So cikgu rasa tak ada masalah lah, anak-anak boleh faham apa yang dimaksudkan oleh cikgu tadi. Okay, yang mana nak huraikan dahulu, iaitu kalaulah soalan tadi melibatkan gabungan, nasihat cikgu, cadangan cikgu, anak-anak huraikan pembesaran dahulu. Kecuali soalan tu memang dah dinyatakan apa yang dia nak, V tadi penjelmaan, apa pembesaran lah, memang kena hurai pembesaran dahulu. Okay, so cikgu rasa clear, yeah? Rasa tak ada masalah. Jadi kalau ada apa-apa boleh je type di chat tadi, yeah? Boleh tanya cikgu melalui chat tadi. Kalau ada apa-apa soalan boleh tanya lagi. Okay, so seterusnya kita pergi lagi kepada tajuk yang seterusnya lah, soalan yang seterusnya. Okey, untuk soalan yang seterusnya, cikgu ambil soalan tahun 2005. Kita pergi kepada soalan tahun 2005. So, cikgu rasa settle untuk soalan ni. Kalau ada lagi apa-apa yang anak-anak tanya, boleh tanya pada ruangan chat di bawah, ya. Okey. Kalau semalam, untuk kelas semalam, cikgu Kunal dah bincangkan soalan tahun SPM 2003. So sekarang untuk hari ni Cikgu Kunal nak bincangkan satu soalan tahun 2008. Satu soalan SPM yang sebenar tahun 2008. Okey, 2008. Okey, untuk soalan 2008. Okey, kita tengok untuk soalan 2008. Okey, satu soalan ni suka Cikgu Kunal nak tunjukkan yang mana satu contoh soalan A ni dia bagi pantulan pada garis lurus X sama dengan K. Maksudnya dia tak nyatakan nak pantul tu pada paksi berapa. Biasanya soalan dia bagi tahu nak pantul pada paksi X ataupun pada garis X sama dengan berapa. Tapi yang ni dia tak bagi tahu. Ini satu contoh soalan yang agak non-rutin. Okey, jadi yang kedua dia beri penjelmaan putaran. Putaran biasanya anak-anak scary dengan tajuk putaran ni, ya. Bila nak putar titik terus rasa macam takut. Okay, yang ketiga translasi. Translasi ni alhamdulillah, kalau masuk yang ni insyaAllah anak-anak mesti betul punya. Okay, jadi untuk soalan A, skop soalan dia adalah berkenaan dengan titik, ya. Dia tidak melibatkan gambar lagi, tak ada lagi gambar objek. So masa ni anak-anak tak perlu lagi lihat pada gambar bahagian B ni sebab dia hanya melibatkan titik sahaja. So kat sini anak-anak lihat soalan 6A1. Okay, soalan dia titik 86 adalah image bagi titik negatif 46 di bawah penjelmaan P. So kat sini dia bagi objek, dia bagi image di bawah penjelmaan P. Apakah penjelmaan P tadi? Penjelmaan P adalah pantulan.
So sekarang kita pinjam, kita pinjam gambar yang B punya. Untuk jawab soalan A ni biasanya kita pinjam gambar rajah daripada soalan B. Okay, contoh yang pertama dia bagi koordinat image 86. So cari dalam soalan ni, dalam grid ni mana 86. So 8X, 6Y. So 86 katalah kat sini. Ni adalah image. Sekarang kita tandakan objek pula. Mana objek? So objek negatif 4, 6. Negatif 4, X, 6, Y. So kat sini adalah objek. So bila kita tandakan objek, kita tandakan image, okay, nak cari paksi pantulan. So bila nak cari paksi pantulan, dua titik tadi anak-anak nak bahagikan dua. Jarak dia tadi mestilah paksi tadi berada di tengah-tengah. So bilangkan petak. Berapa petak dia daripada objek nak pergi ke image tadi. So kita bilangkan petak. Okay, 2, 4, 6, 8, 10, 12. So kita nampak petaknya ada 12 petak. So 2, 4, 6, 8, 10, 12. Okay. So 12 petak bahagikan dengan 2. So kita dapat jawapannya adalah 6. Petak yang nak dibahagikan tu biasanya mesti genap. Mesti genap kerana nak mencari paksi tu dia mesti berada kat tengah-tengah. Okay. So sekarang 12 bagi 2 dapat 6. Anak-anak bilanglah 6 petak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So 6 dia kat sini. Maka garis yang membahagikan titik tadi paksi pantulannya kita panjangkan. Lihat adakah garis tadi memotong paksi X atau paksi Y. So dia memotong paksi X. Apabila garis tadi memotong paksi X, maka persamaan tadi X sama dengan. Kalau dia potong paksi Y, maka persamaan Y sama dengan. Dan dia memotong X pada nombor berapa? Nombor 2. Maka persamaan garis lurus tadi adalah X sama dengan 2. Itu jawapan dia. Tetapi untuk soalan ni apa yang dia nak? Okey, soalan dia, okey, nyatakan nilai bagi K. Okey, iaitu dia bagi persamaan X sama dengan K. So kita dapat tadi X sama dengan 2. Maka jawapan kita K sama dengan 2. Jangan pula tulis X sama dengan 2. Tak boleh. Yang ni tak menjawab soalan. So kita kena jawab X sama dengan 2. Okey, boleh? Pastikan kita kena jawab ikut soalan. Dia tak boleh. Max ni kalau dia nak K, mesti answer dia kena K sama dengan. Super, macam juga kalau garis lurus. Soalan tanya, nyatakan pintasan X. Kita jawab X sama dengan. Tak boleh. Sebab katalah dia nak pintasan X, anak-anak jawab X sama dengan 2. Salah. Sebab X sama dengan 2 ni bermaksud persamaan memotong paksi X pada nombor 2. So yang ni salah. Jadi bila soalan nak pintasan, mesti jawab pintasan. Sama. Soalan ni nak K, so K sama dengan 2. Jangan jawab X sama dengan 2. Okay, jawapan mesti tepat seperti yang soalan hendak. Okay. Yang kedua, cuba tengok. Yang ni pun bagi cikgu satu soalan yang bukan rutin. Sebab biasanya kalau diberi satu titik itulah yang nak digerakkan, nak dipantul, nak di apa, nak diputar. Tetapi untuk soalan tahun 2008. 2008 ni soalan dia untuk titik pun dia bagi dua titik yang berbeza. Bermaksud tadi yang nak pantul titik lain. Yang ni, yang kedua ni titik lain pula yang dia nak buat. Sebab itulah kita kena banyak main dengan soalan. Bukan semua soalan ni dalam satu tu A diberi satu titik je yang nak diputar, nak dipantul dan sebagainya. Jadi sebab tu anak-anak kena perbanyakkan latihan. Barulah kita nampak pattern soalan yang ditanya dalam SPM. Okey. Untuk yang kedua, anak-anak tandakan dulu soalan nak carikan image bagi titik 28. So cikgu padamkan yang ni dulu untuk kita tandakan titik yang seterusnya. Titik yang kedua diminta untuk cari image bagi koordinat 28. So 28 tu adalah objek. Cari mana 28. So ni 2, ni 8. So ni adalah objek kita. So apa yang kita nak buat dengan objek tu? Objek tu nak buat T kuasa 2.
Apa T kuasa 2 tu? Anak-anak lihat balik pada huraian yang di atas tadi. Apa yang dia tulis dengan T? Kat sini ada P, ada R, ada T. So T yang kita nak tadi kat sini. T adalah translasi. T adalah translasi 5 negatif 3. Jadi translasi 5 negatif 3 tu hanya sekali T. Sedangkan soalan nak T kuasa 2 bermakna 2 kali T. T tu digerakkan sebanyak 2 kali. Okey, jadi ada 2 cara anak-anak boleh gerakkan di petak pun boleh. Nak gunakan formula pun boleh. Okey, yang pertama Cikgu Kuna tunjukkan gunakan petak. Sebab biasanya anak-anak selalu gunakan petak. Dan cikgu pun syorkan kalau dah diberi kertas grid, kita bilang sahaja di petak lebih mudah. Okey, contohnya koordinat kita tadi berada di 28. Nak gerakkan 5 negatif 3. 5 mengufuk positif bermakna ke kanan sebanyak 5 petak. Okey, 5 petak ke kanan. Negatif 3 bermaksud kita nak bergerak secara mencancang. Kalaulah yang kat bawah mencancang ni nilai dia positif, kita nak bergerak ke atas. Tetapi kalaulah negatif bermaksud kita nak bergerak ke bawah sebanyak 3 petak. Okey, so kat sini. Okey, tapi kat situ tu baru sekali gerakan. Sedangkan soalan nak T kuasa 2. So T kuasa 2 bermakna anak-anak nak gerakkan sebanyak 2 kali. So nak gerakkan 2 kali, sekali lagi 5 ke kanan, 2, 4, 5, 3 ke bawah, turun lagi 3. So duduk kat sini maknanya akhir image bagi titik 28 tadi. Okey, ataupun anak-anak nak buat sekaligus, tak nak buat satu-satu. Translasi T tadi 5, negatif 3. Kalau T kuasa 2, T bergerak sebanyak 2 kali bermaksud 2 didarab dengan translasi 5 negatif 3. Maka T 2 tadi menghasilkan 10 dengan negatif 6. Jadi kat sini anak-anak boleh terus gerakkan daripada objek 28 tadi 10 ke kanan. So bermula daripada objek terus gerakkan 10. 2, 4, 6, 8, 10. Kemudian 10 dah gerakkan ke kanan kerana dia positif. Negatif 6 ni bermaksud kita nak ke bawah sebanyak 6 kali. So 2, 4, 6. So nampak tak? Last kali kita akan dapat kedudukan yang sama. Sama je. Anak-anak nak gerakkan sekaligus ataupun nak gerakkan 2 kali terpulang. Tapi cikgu nasihatkan gerakkan 2 kali apa sekaligus lah, lebih jimatkan masa. Okey, ataupun kita nak guna formula. Translasi ni anak-anak ingat formula dia adalah objek ditambah dengan translasi. Okey, menghasilkan image. Katakanlah kertas satu. Kertas satu dia tak ada bagi grid kat kita. Takkanlah kita nak buat grid pula nak bilang. So gunakan formula. So katakanlah objek yang diberi tadi 28. So 28 tambah dengan translasi tadi 5 negatif 3. Tetapi T tadi digerakkan sebanyak 2 kali bermakna tambah sekali lagi 5 negatif 3. Okey, jadi sekarang anak-anak boleh kira yang ni 2, X ditambah dengan X, tambah dengan 5, okey, tambah lagi dengan X, 5. So 2 tambah 5, tambah 5, dapat 2, 12. So anak-anak nampak tak? Betul tak? Image tadi X dia adalah 12. Okey, kemudian nak kira Y pula. Okey, kita nak kira Y pula. So anak-anak boleh kira Y. Tengok lagi Pak C. Untuk koordinat Y, 8. Tambah dengan negatif 3. Tekan je kalkulator, 8 tolak 3. Dapat 5. Tolak 3. Tekan direct je kalkulator. 8 tolak 3. Tolak 3. So di sini kalkulator akan bagi 2. So betul tak? Jawapan Y dia adalah 2. Image tadi betul juga. So dapat jawapan dia
12.2. Jadi dalam peperiksaan, anak-anak mesti tulis koordinat sebagai jawapan akhir. Jangan plot kat gambar raja je tinggal macam tu. Memang pemeriksa akan cek jawapan anak-anak, tetapi takut-takut pemeriksa terlepas pandang. So sayanglah markah tu. So pastikan jawapan koordinat tu diletakkan pada ruangan jawapan tadi. Ya, jangan lupa tu. Jangan careless dalam exam. Sebab tu kita mesti semak balik. Jangan ambil masa yang lama jawab exam, lepas tu tak ingat nak semak. Sayang ya. Okey. Kemudian yang kedua, kita nak buat yang seterusnya. Titik mana nak buat ni? Titik 12.2 ke? Tak. 12.2 dah habis cerita dah tadi dah. Dah tinggal dah dia. Dah bye-bye dah dia. Sekarang yang kita nak buat adalah yang kedua. Yang ni kita nak buat, nak jelmakan, nak gerakkan TR. TR. Apa maksud TR? Yang ni baru betul. Titik memang anak-anak kena gerakkan yang belakang dulu. Yang ni tak boleh. Tiada maaf bagimu. Alah tak apa kot, nak gerakkan depan dulu. Yang macam huraian cikgu kata tak apa. Nak buat pembesaran dulu baru putaran. Yang ni pun tak apalah kot. Jangan. Yang ni kena ingat. Yang titik tak boleh buat suka hati. Mesti buat yang belakang dulu. Sebab yang ni melibatkan satu titik yang nak bergerak. Okay. Kalau yang huraian tadi lain, dia bagi objek, dia bagi image, so dia boleh digerakkan ke mana-mana dulu. Okay, ingat ya, titik tak boleh buat mana suka. Mesti buat dari belakang diikuti depan. Okay, jadi untuk soalan ni kita nak buat R dulu. So TR kita nak buat R dulu. Titik mana yang kita nak buat tadi? Titik asal soalan tadilah. 28. Cerita A tadi dah habis dah, dah tak ada dah, dah buang dah. Sekarang kita nak buat yang kedua. Koordinat objek 28 tadi kita nak gerakkan pula dengan TR. So apa R yang kita nak buat tadi? Baca balik dalam soalan tadi. R adalah putaran 90 darjah ikut arah jam. Tu putaran pula. Aduh scary-nya. Kalau putaran mesti scary kan? Mesti takut kan? Adulah. No. Sekarang dah jangan takut. Jangan scary, mesti kena betul dah. Okay. So apa yang kita nak buat untuk putaran langkah yang pertama. Okay, cikgu Kuna padamkan dulu. Yang translasi ni, tak nak ganggu kita. Cikgu Kuna padamkan, okay. Okay. So sekarang kita nak fokus kepada putaran pula. Okay, so cikgu Kuna padamkan semua dulu. Okay. Alright. Sabar no. Okey, lupa tadi nak start kelas kita dengan selawat tahfiziah . Okey, ni kalut sikit sebab banyak slot hari ni. So anak-anak jangan lupa buat amalkan selalu selawat tu. Okey, bagus sangat untuk anak-anak. Okey, seterusnya kita tengok kepada soalan yang kedua. Nak mencari image bagi titik 28. So macam mana nak buat putaran? Ingat tak step yang Cikgu Kuna ajar dalam video yang sebelum ni? Macam mana nak putarkan satu titik? Kalau yang tak ingat boleh tanda sekali lagi. Yang pertama, yang ni nak putar Nak buat putaran bagi suatu titik. Contoh dibagi satu objek, anak-anak diminta membuat putaran. Sama ada 90 darjah ikut arah jam ataupun 90 darjah lawan arah jam. So apa yang anak-anak kena buat? Yang pertama adalah tandakan objek. Tanda objek. So kalau kat sini objek dia apa? 28. Tandakan dulu dalam soalan tu supaya kita nampak yang mana aku nak putar ni. Nanti tak tahu kat mana. Loyek. Yang ni tak loyek lagi. Yang ni tak ada loyek Ray Ashraf. Ingat lagi loyek Yang loyek tu sabar. Nanti akan ada tajuk yang loyek Yang tu istilah-istilah Cikgu Kuna lah tu Loyek. Pusyak Bagus ada lagi yang ingat ni Terima kasih. Okay. Jadi kalau kita lihat yang lagi kat sini, yang pertama macam mana kita nak nak buat putaran tadi, yang pertama anak-anak kena tandakan objek. Okey, kita tandakan objek, iaitu objek kita kat sini adalah 28. Okey, kemudian selepas kita tandakan objek 28, yang kedua tanda pusat. Tanda pusat. Pusat mana yang nak tanda tu? Bukan pusat kita. Loyek apa tu?
Fikri Adli tanya loyek tu apa? Loyek tu lorek lah Fikri sebenarnya. Tapi anak-anak kat Kelantan ni dah biasa dengan bahasa bahasa Cikgu Kuna. Nak loyek, loyek. Chief sauce, cicor. Apa lagi kalau pusat putaran, pusyat. Macam tu lah eh. Okay, lepas tu kita tandakan pusat. Pusat kita kat mana? Pusat mesti tengok baik-baik. Pusat dia mesti pada pusat putaran. Jangan ambil sebarangan titik. So kat sini kalau kita lihat penjelmaan R ialah putaran 90 darjah ikut arah jam pada pusat 04. So 04 tu pusat kita. Tandakan pusat. Okay. Step yang ketiga. Anak-anak dah tanda objek. Anak-anak dah tanda pusat. Step yang ketiga nak buat putaran ni anak-anak buat L. Buat L. Macam mana buat L? Nanti cikgu pun ajar. Buat L ni anak-anak boleh buat L dari pusat. Okay, sebenarnya ada dua kaedah eh. Dua kaedah untuk buat pusat, putaran bagi titik ni. Lagu tu eh. Fahmi Izzuddin. Oh lagu tu eh. Lagu tu. Okay, jadi buat L dari pusat. Bermaksud buat L dari pusat ni daripada pusat kata kalau pusat dia kat sini, L yang anak-anak nak buat tu dia mesti panjang dulu baru pendek. Macam tu. L tu bergantung kepada di mana kedudukan objek kita. Sebab daripada tadika lagi kita belajar nak buat L, okay, panjang dulu baru pendek. Kan macam tu kan? Ke ada masa tadika dulu dia belajar L dia macam ni, panjang macam tu ada? Kalau yang macam tu dah boleh masuk kelas pemulihan balik lah ya. Sebab dah bertukar dah L tu panjang dulu baru pendek. Ya? Okay, jadi ingat buat L daripada pusat. L tadi mesti panjang dahulu baru pendek. Okay, mesti panjang dahulu baru pendek. Okay, yang ni kena ingat lah ni kalau anak-anak tertukar, insyaAllah juga eh. Okay, jadi macam mana nak buat L dari pusat? Okay, so cikgu pun nak tunjukkan eh satu persatu. Yang pertama, tanda objek. Mana objek dia? 2, 8. So kat sini objek. Letter yang pertama. Yang kedua, tanda pusat. Maknanya mula-mula anak-anak tandakan objek dulu. Objek dia kat mana? Pada soalan tadi 28. So tandakan objek 28. Kemudian yang kedua, tandakan pusat. Mana pusat dia? Pusat dia 04. Okey, kita tandakan 04. Kat mana 04? Kat sini ke? Betul ke ni? Kat sini ke 04? Ada respon betul tak cikgu tanda pusat tu 04 kat situ? Betul lah kan? Betul ke? Betul tak? Ni masalah problem ni. Masalah lagi, problem lagi. Tanda pusat nak baca koordinat pun masih salah. So kalau salah baca koordinat, insyaAllah lah jawapannya. Dok betul dok, pusat bukan duduk situ. 04 bermaksud X dia 0, Y dia 4. Duduk kat sini. Jadi baca koordinat salah, pandai. Nadia tolong respon salah. Itulah masalah problemnya. Masalah problemnya ialah pelajar tanda pusat ataupun tanda objek koordinat pun tak betul lagi. Ni bukan masalah tak pandai putaran. Bukan masalah tak pandai tajuk penjelmaan. Tak pandai baca koordinat. Tak boleh nak buat apa. So kena faham, kena alert lah benda-benda macam ni. Okay. Jadi tandakan pusat dengan betul. So ni pusat kita. Make sure jangan tertukar antara pusat dengan objek. So pusat yang warna biru, objek yang warna merah. Step yang ketiga, cikgu Kuna kabur tadi nak buat apa? Step yang ketiga nak buat apa? Nak buat benda orang Ganu. Orang Ganu kabur nak buat benda. Buat L. Step yang pertama, tanda objek. Step yang kedua, tanda pusat. Step yang ketiga, buat L. L panjang dulu baru pendek. Macam mana panjang dulu baru pendek? So ni pusat. Panjang dulu baru pendek. Inilah maksudnya buat L dia. Itu maksudnya panjang dulu baru pendek.
Okey, apa maksud macam tu tu? Kalau pelajar buat macam ni tak boleh ke cikgu? Pendek dulu baru panjang. Ha, nak buat macam ni boleh? Sebenarnya tak ada yang salah. Tetapi yang cikgu Kunal nak buat L ni nak bagi nampak cantik sikit bentuk nazi dia tu, kita buat yang panjang dulu baru pendek. Ha, kalau anak-anak buat yang hijau ni, dia macam nampak cacat sikit. Ha, tak nak lah. Semua nak cantik kan? Ha, jadi kita nak cantik. So kita nak nampak perfect. Ha, jadi buatlah L yang panjang dulu baru pendek. Ha, boleh ingat eh. Yang pertama, tanda objek. Yang kedua, tanda pusat. Yang ketiga, buat L panjang dulu baru pendek. Okay, so cikgu padamkan yang hijau ni. Tak nak yang hijau. Yang hijau tu cacat eh. Kita nak yang kuning tadi. Okay, now anak-anak dah buat panjang dulu baru pendek, dah buat pusat putaran, dah buat objek, dah buat L. Sekarang kita tengok jam. Pandai tak tengok jam? Tu jam pun tak pandai. Kan ada lagi yang guna jam nombor lagi. Ha, kalau yang macam tu malulah kat anak bongsu cikgu yang darjah 3 tu pun dah pakai yang jam punya eh, yang jarum punya. Okay, so sekarang anak-anak lihat, masa anak-anak buat L tadi, daripada pusat tadi anak-anak mencancang ke atas. Cacang ke atas tu jam berapa dek oi? Ha, jam berapa agak-agaknya kalau cacang atas tu? Ha, jam 6? Ha, jam 12 lah. Kalau ke atas tu jam menunjukkan pukul 12. Masa ni Cinderella dah kena balik rumah, nanti dia bertukar rupa kan? Ha, jadi jam tu dah pukul 12. Ha, kenapa cikgu guna letak sistem jam tu? Sebab nak suruh anak-anak faham. Ha, bagus Nadia, jam 12. So Cinderella dah kena balik rumah eh. Nanti tak boleh, nanti dah buruk rupa dia bertukar. Okey, jadi anak-anak tandakan pusat buat L. Daripada L tu lah anak-anak kena kenal pasti jam berapa sekarang ni. Okey, anak-anak dah nampak dah semua jam 12. So sekarang baca balik soalan. Soalan kat atas tadi dia nak suruh putar ikut jam ke lawan jam. Ha, dia ada dalam soalan. Jangan suka-suka hati mak ayah kita yang nak buat ikut jam. Jam lawan jam tak boleh. Kena ikut soalan. Soalan karbon nak putaran 90 darjah ikut arah jam. Ha, kena ikut arah jam lah. Macam mana nak ikut arah jam ni? Macam mana nak ikut arah jam ni? Nak ikut arah jam, okay, pada-pada anak-anak yang tak pandai lagi tengok jam. Amin sini nak karbon macam mana nak tengok jam ni. Ha, yang kat atas ni jam 12. Okay, lepas tu kalau kanan jam 3. Ah, kat bawah ni jam 6, kat kiri tu jam 9. So tengok sistem jam macam ni, dia nak pergi mana? Ikut arah jam ah, betul. Nur Hafiz Kabur dah ni ah, bagi tahu kat cikgu. Terima kasih Abang Fiz. Ah, Abang Fiz Kabur, soalan ye nak ikut arah jam. Ah, jadi bila nak ikut arah jam, daripada jam 12 ni nak pergi kat mana agak-agak? Ha, jam 12 kalau ikut arah jam mestilah kena pergi ke jam 3. Betul tak? Ha, kalau tak pandai juga yang ni tak tahulah nak kabur guana. Ha, okay, betul eh. Daripada jam 12 bila nak ikut arah jam dia akan ke jam 3. Okay, jadi bila dia dah pergi ke jam 3, kita nak putarkan jarum jam tadi, nak putar ke ketiga kanan. Pandai Fikri Adli ni kabur, tolong kabur nak putar kanan kanan. Bagus, tolong kabur. Terima kasih Abang Fik. Abang Fik kan Abang Yi ni nak panggil ni eh. Terima kasih. Maknanya kita nak putarkan ke sebelah kanan kerana dia mengikut arah jam. Bagus eh, Abang Fikri bagi tahu kat kita tadi. Ha, putarkan ke arah kanan kerana dari jam 12 nak gerakkan ke jam 3, maka kita mesti putar ke kanan. So kita putarkan ke kanan. Macam mana sih nak putar ke kanan? Ha, macam ni. Okey. So bila kita putarkan ke kanan, kita nak gerakkan jarum jam ni. Cikgu nak tanyalah kat rumah you all semua, kalaulah jam tu dah tunjukkan pukul 12, panjang dia macam tu, adakah nak pergi jam 3 dia akan jadi pendek balik? Lepas tu nak pergi pukul 6 dia panjang balik. Pergi pukul 9 pendek balik. Ada tak macam tu jam dia? Kalau ada yang macam tu jam dia, cikgu nak pergi jalan lah rumah dia nak tengok macam mana jarum jam dia ni boleh jadi pendek dan panjang. Tak ada kan? Ha, semua jarum jam, semua sama panjang. Dia nak pergi jam, kalaulah dia nak gerak jam 12 tu sepanjang 2 petak,
pergi jam 3 pun 2 petak, jam 6 pun 2 petak, 9 pun 2 petak. Maksudnya kat sini jarum jam bila kita nak putar tu dia sentiasa sama panjang. Contohnya kalau lah daripada pusat tadi, daripada pusat putaran tadi, masa anak-anak buat L mencancang tadi, kita bilang petak 1, 2, 3, 4. Ada empat petak, bermakna dari pusat anak-anak kena gerakkan empat petak jugalah. Sebab jarum jam kita sama kan. Farah Khailani. Kabur dok-dok sama lah dia kata. Betul lah. Sebab jarum jam kita gerak ke mana-mana pun ia sama. 90 darjah lah. Dia gerak ia sama panjang. Dia takkan dah tak sama panjang. Takkan dah. Awak yang tutup muka tu Farah. Muka cantik-cantik tu buka lah sikit. Okay. Jadi kalau kita lihat kat sini. Betul Farah kata sama je. Jadi kalaulah nak pergi jam 12 tadi. Cikgu gerakkan sebanyak 4 petak. Maka nak pergi kat sini pun cikgu kena gerakkan sebanyak 4 petak juga. So jam dah menunjukkan pukul 3. Okay. Tapi dah habis ke? Dah settle ke? Belum lagi. Sebab tadi masa anak-anak gerakkan tadi. Okay, daripada pusat ke objek jam 12 tadi. Kemudian dia bergerak. Nak pergi objek dia tadi bukan sampai 12 je. Dia kena pergi sampai objek dia. Oh, so kat situ anak-anak nampak tak? Anak-anak dah tulis huruf L. Anak-anak dah tuliskan huruf L. Jadi L tadi bila anak-anak terbalikkan ke jam 3, bukan ke tangan L dia tadi, akan ke bawah. Betul tak? Boleh nampak tak buat tangan L? Buat tangan macam huruf L tu, buat macam tu. Sekarang tangan tu, L tu kat sebelah kanan. Bila anak-anak turunkan jam 3 ke bawah, so bukan ke L tu akan turun ke bawah tak? Kan? Katalah anak-anak nak putak lagi. Nak putak lagi. So sama juga bila anak-anak putak lagi, L tadi dia akan turun sebanyak 4 petak ke bawah sebab nak pergi ke jam 6. Tetapi tangan yang L tadi dia akan ke kiri. Dia akan ke kiri. So kat sini. Nampak tak? Okay. Kalau putak lagi. Nak putak lagi. Dari jam 6 akan bergerak ke jam 9. 4 petak juga. L dia akan naik ke akan turun? Betul. So dia akan naik. Kenapa dia naik? Sebab okay, anak-anak nampak tak bila Cikgu Kuna dah lukis secara penuh tu? Nampak tak dia macam berlari-larian? Dia macam berlari-larian. Maksudnya apa maksud Cikgu Kuna dia macam berlari-larian tu? Yang tengok objek dia tadi duduk kat sini. Dia nak kalau orang Kelantan panggil hambak. Nak hambak. Nak ngejah eh. Nak hambat kasih dia ni kat bawah ni. Bila orang hambat kita kena lari. Orang nak kejar kita. So bila orang nak kejar kita, kita kena lari lah. So janganlah pula orang kejar kita, kita pergi kat depan dia. Contoh macam ni. Dah yang ni nak kejar yang ni. So kita tak boleh pusing kat sini. Tak boleh. Maksudnya bila anak-anak nak buat L tadi, L tadi tak boleh kat sini. Dia tak boleh berjumpa. Tak boleh saling berhadapan tak boleh. Bermaksud dia kena lari. Dia kena lari ke belakang. So kat sini tak boleh. Okay, jadi maknanya bila anak-anak buat L tadi, dia akan sentiasa berlari-larian. Kau kejar, aku lari. Ini pusatnya ke atas. Kejarin lagi, turun ke bawah. Kejarin lagi, ke kiri. Kejarinnya lagi ke atas. Nampak tak? Maksudnya dia sentiasa berlari-lari. Ikram. Dia kata, Ikram kata tak payah lari, lawa balik. Ni bukan masalah nak lawan weh. Ni masalah dia kekasih ni merajuk. Bila kekasih ni merajuk dia bukan nak lawan. Dia nak perhatian, nak kasih sayang bro. So kita pujuklah dia. Kita pujuk dia. Dia lari kat sini.
Adalah dia kat sini. Kita pujuklah dia sentiasa. Pujuk dia. Tu maksud cikgu. Bukan kita nak gaduh ni. Tak nak gaduh. Okey, dan sama juga jadi lambang Nazi cikgu. Hamba Allah ada bagi tahu jadi lambang Nazi cikgu. Ya betul. Dia jadi lambang Nazi. Nampak tak last kali? Dia tak boleh berhadapan. Maksudnya L yang anak-anak buat tu dia tak boleh berhadapan. Tak boleh apa? Saling bertemu. Yang dua ni tak boleh saling bertemu. So, anak-anak kena buat ke belakang lah, sentiasa berlari-larian. Wan Firdaus, cikgu loyek ko. Soalan ni dah loyek lagi, Firdaus. Sabar-sabar, nanti kita akan loyek Okay. So, cikgu rasa anak-anak dah faham macam mana nak gunakan kaedah Nazi tadi. Tapi dalam soalan peperiksaan ni, perlu ke kita nak full, nak lengkapkan semua Nazi ni? Dayuh lah. Mentang-mentanglah kita ni dah pandai nak buat Nazi tak? Dalam soalan peperiksaan tu penuh kita buat putaran. Tak? Kenapa? Saja excited nak buat sebab dah pandai. Tak payahlah. Sebab excited ke apa ke, tert-tert ke, fok ke apa semua. Dalam exam yang paling penting tu masa. Tak payah nak tunjuk pandai dalam ni. Pemeriksa tak nak tengok pun Jadi cukup sekadar kita buat seperti soalan nak je. Soalan nak apa, kita buat yang tu. Nak putaran macam tu, macam tu je. Tak payah nak buat banyak-banyak sangat ni bukan masanya dok nak tunjuk pandai-pandai. Okey. Nampak cikgu bagus. Alhamdulillah. Tak payah bazir masa. Sebab tu cikgu dok setuju kalau orang kata masa ni masa ni berharga macam mah. Oh mah, kalau ada pitih boleh beli. Betul tak? Pitih ada juta nang boleh beli mah juta nang kot. Tapi kalau masa ada juta nang liu-liu-liu-liu basi pun tak boleh nak beli kan? Sebab masa ni dah terlepas, dah tak boleh nak undur dah. Sebanyak mana pun duit ada, apa ada tak boleh nak undur. So jangan nak bazirkan masa. Sama macam sekarang lah. Masa yang ada PKPB ni anak-anak kena gunakan yang terbaik, sebaik yang mungkin. Mungkin ada rahmat ni. Allah bagi masa kita, ruang, peluang kita untuk kita bersama-sama cari ilmu. Banyak YouTube, semua cikgu share yang baik-baik, yang bagus-bagus. Cikgu kat sekolah pun dah ajar, kita top up lagi dengan yang internet punya. So memang terbaik lah. Kalau kita pandai guna masa lah. Kalau pagi pun tidur, malam duduk main game, tak ada apalah. Tak boleh nak tolong. Okay. So cikgu Nani suka berlebih sikit So kita cut lah yang berlebih tu. Okay. So kita nak, cikgu nak tunjuk satu lagi contoh Satu lagi contoh macam mana putaran. Kalau tak guna kaedah L tadi. Tak naklah guna kaedah L, nak guna kaedah lain boleh. Satu lagi kaedah cikgu nak panggil kaedah putak terbalik. Macam mana kaedah putak terbalik ni? Okay, kaedah putak terbalik ni yang pertama sama juga. Tandakan pusat. Pusat dia kat mana tadi? Lupa dah. Okey, pusat dia 0, 4. So ni pusat. Kemudian selepas tanda pusat, dia nak tanda objek. Objek nak 2, 8. So tanda 2, ni 8. So ni objek. Objek, ni pusat. Make sure jangan tertukar antara objek dengan pusat. So ni pusat dia. Okey, jadi yang pertama kita tandakan objek kat sini. Tandakan pusat ikut soalan yang dia bagi tadi. Okey, selepas anak-anak tandakan objek, tandakan pusat, untuk kaedah putak terbalik macam mana pula lah putak terbalik ni. Okey, putak terbalik ni sama juga. Tanda objek, tanda pusat. Cuma yang ni lain dia adalah dia kena buat paksi. Buat paksi. Buat paksi X dan paksi Y. Paksi X dan paksi Y. Di mana? Di pusat. Kalau tadi step yang ketiga selepas tanda objek dan image, anak-anak kena buat L. Untuk kaedah putak terbalik ni, anak-anak selepas tanda pusat dan objek, anak-anak kena buat paksi X dan paksi Y. Macam mana tu? Okey, contoh ni pusat dia. Buat paksi yang mencancang. Okey. Buat paksi yang mengufuk. Macam tu.
So buat mencacah, lepas tu buat mengufuk. Sekarang anak-anak cuba lihat apakah soalan tadi nak suruh kutak kat mana. Contoh soalan kita ni objek duduk kat sini. Okay, soalan tadi dia nak suruh kita putarkan 90 darjah ikut arah jam. So bila nak ikut arah jam, bermaksud tadi objek ni dia berada pada sukuan yang pertama di atas. Jadi bila dia duduk kat atas, nak putar ikut jam, bukan kiri kat bawah ke? Maksudnya dia akan berada di bawah. Tetapi macam mana kita nak gerakkan dia tu? Yang ni kita bukan guna teknik L. Untuk teknik ni selepas anak-anak buat paksi X dan buat paksi Y, bilang secara mengufuk. Bilang petak. Bilang petak tu dari pusat . Bilang petak dari pusat. Bilang petak dari pusat mesti mengufuk dulu diikuti mencancang. Mengufuk dulu diikuti mencancang. Contoh daripada pusat kat sini, nak pergi ke objek kat sini. Okay, Cikgu Kuna mengufuk dulu 2. So, X dia 2. Okay, ke objek mencancang adalah 4. So, 4 Cikgu Kuna tulis 2, 4. Maka apabila Cikgu Kuna bilang petak 2, 4, maka Cikgu Kuna terbalikkan. Jadilah 4, 2. Daripada 2, 4 terbalikkan jadi 4, 2. So 4-2 ni anak-anak kena faham 4 ini adalah secara mengufuk. Okey, yang ni kita jangan ikut macam translasi. Bukan positif ke kanan, negatif ke kiri, bukan. Masuk 4 secara mengufuk ni anak-anak kenal pasti objek tadi dia nak ke bawah. So bila nak ke bawah kita lihat dia masih lagi di sebelah kanan. Sebab kat bawah tadi masih di sebelah kanan. Betul tak? Sebab daripada sekuan pertama tadi dia nak pergi ke sekuan yang ke bawah ni, dia masih di arah kanan yang sama. So masih di arah kanan yang sama, kemudian dia nak ke bawah. So bila dia nak ke bawah, maka 2 tadi bermaksud dia mencancang, maka dia bergerak ke bawah. Jadi maksudnya pergerakan 4-2 secara mengukur ni anak-anak kena gerakkan ke kanan. Dan 2 yang mencancang tadi anak-anak kena gerakkan ke bawah. Kenapa nak gerakkan ke kanan? Kerana kita nak datang ke bawah ni. Daripada objek tadi nak putarkan ke bawah, okay, perlu ke sebelah kanan dan menuju ke bawah. Maksudnya kat sini daripada pusat anak-anak kena gerakkan 4 ke kanan. 1, 2, 3, 4. Cukup dah. 4 ke kanan dan 2 ke bawah. 2 ke bawah. Kat sini. So inilah image bagi putaran tadi. Sama je. Jadi yang mana anak-anak rasa okey, boleh je buat yang mana-mana. Anak-anak rasa nak guna kaedah putak terbalik ke, anak-anak nak guna kaedah L ke, semua tak apa. Okey, seorang hamba Allah, hamba Allah bertanya, cikgu dalam exam nanti boleh conteng macam tu ke cikgu? Okey macam ni. Sebenarnya pemeriksa ni tak kisah. You all nak tulis surat cinta pun boleh kat dia ke hadapan pemeriksa ku yang dikasihi. Tolonglah bagi aku ini dapat A contohnya kan. Tak kisah. Tetapi kalaulah kita conteng tadi mengganggu kita untuk menyelesaikan soalan bahagian B kita yang susah. Pemeriksa tak nak tengok pun semua tu. Dia cuma nak tengok pada jawapan. Jawapan anak-anak kena tanda pada jawapan. Pada ruang ajapan biasanya dia akan duduk di sebelah soalan. Dia tidak akan nampak crowded dengan soalan lah. Biasanya ruang jawapan kat helai yang lain. So pemeriksa akan tengok pada ruangan jawapan tu dia. Ada tak koordinat yang ditulis? Betul ke tak? Macam tu. Jadi kalaulah kita nak conteng kat sini, kita nak mengira, sekadar nak mengira, tak ada masalah. Asalkan tak mengganggu kita untuk kita nak lihat, nak jawab soalan bahagian B nanti. Jangan ganggu kita, bukan ganggu pemeriksa, jangan ganggu kita. Itu maksudnya. Dan kalau kita nak conteng sekalipun, guna pensel lah, tak ada masalah. Guna pensel, janganlah sampai kita tekan tajam sangat nak padam pula susah.
boleh kita guna kertas grade petak ni, boleh untuk jawab. Tetapi jangan terang sangat. Nanti kita nak apa nak padam balik susah kan? Macam tu. Okey, so jawapan cikgu boleh, nak conteh tak ada masalah, tetapi jangan nampak kotor lah supaya tak mengganggu kita untuk jawab soalan bahagian B nanti. Okey, seterusnya settle lah tentang titik. So cikgu rasa tak ada masalah, dah settle tentang titik. Maka kita boleh pergi kepada bahagian B, iaitu B adalah huraian. Huraian, image dan objek. Okey. Untuk soalan bahagian B, macam mana kita nak huraikan? Cikgu pandang balik eh. Tak apa, kalau yang tak sempat join dari awal, nanti boleh tengok dalam channel cikgu nanti. Okay, channel cikgu boleh dia tengok lepas ni pun tak ada masalah. Cuma keistimewaan bila kita live bersama ni, kalau ada soalan soalan nak tanya, boleh terus tanya direct. Kalau anak-anak lihat rakaman je nanti, cikgu dah tak ada masa tu, nak tanya pun dah tak boleh. So kat sini kalau tanya, masing-masing boleh jawab, yang ni tolong jawab pun boleh. Eh. Kawan-kawan tolong jawab, boleh share dan sebagainya. Okay, ganggu pemeriksa dapat kosong lah. Okay, contoh pelajar kata kalau ganggu pemeriksa dapat kosong lah. Sebenarnya tugas pemeriksa ni dia kena cari jawapan anak-anak ni. Tapi janganlah menyusahkan pemeriksa. Janganlah sampai pemeriksa ni dah tercabut mata nak cari manalah jawapan budak ni. Apa salah tulisan macam ni kan. Kalau boleh kita senangkan kerja pemeriksa. Senang kerja Allah, kita pemudahkan kerja orang, Allah mudahkan kerja kita. Macam tu je. Tulis dengan cermat. Macam tu eh. Okay, seterusnya kita pergi kepada huraian. Okay, untuk tajuk huraian, jangan bagi pemeriksa serabut. Nah, betul tu. Sebab nanti pemeriksa ni kan manusia juga. Nanti satu masa tu dia nak ada masalah problem lagi tak. Lepas tu tengok dengan tulisan you all lagi macam ni. Nanti tak pasal-pasal, nanti ada kesilapan yang dia buat. So kita cuba buat yang terbaik. Sebab tu sebenarnya selepas exam tu bukan merdeka dah. Kalau anak-anak kata dah merdeka, congek motor apa semua tu, tu bukan merdeka lagi. Sebab selagi kertas anak-anak belum diperiksa, selagi markah belum keluar, anak-anak belum merdeka lagi. Doa lagi supaya kertas yang kita jawab tadi dapat kat pemeriksa yang baik, yang murah hati, yang boleh tanda kertas kita dengan baik. Tu semua boleh dimakbulkan dengan doa. Sebab doa ni boleh ubah takdir kita, betul tak? So jangan lagi terus rasa merdeka. Selepas hantar kertas, yahoo, merdeka. Belum lagi eh. Belum lagi. Okay, dan seterusnya Cikgu Kuna ada lagi dalam lebih kurang berapa minit lagi, dalam 25 minit sebelum Cikgu Kuna live untuk sebelum pengujian streaming untuk pengujian streaming untuk bersama conference inovasi nanti pada 18 hari bulan. So anak-anak kalau nak join boleh juga lihat perkongsian Cikgu Kuna dalam kajian tindakan beberapa kajian tindakan yang Cikgu Kuna buat. Untuk anak-anak boleh lihat untuk membantu pengajaran dan pembelajaran anak-anak. Okey, Cikgu Kuna teruskan lagi untuk huraian. Soalan yang kedua, bahagian B adalah huraian. B1, diberi KLMNJ adalah image. Sebab tu Cikgu Kuna nak anak-anak tandakan mana image, mana objek. Jangan sering set dalam otak, oh yang besar tu lah image, yang kecil tu objek. No, bukan. Tengok pada soalan. KKLMN adalah image bagi ABCD objek di bawah gabungan. So bila di bawah gabungan, Cikgu Kuna nasihatkan tadi buat pembesaran dulu. Tetapi kalau untuk pantulan tak ada masalah. Sebab pantulan ni biasanya anak-anak boleh hurai dengan betul, tak ada masalah. Yang bermasalahnya ialah putaran lah biasanya. Okay. Yang ni apa ni, pelajar tanya, okay, Syafiq Aiman tanya. Syafiq Aiman tanya cikgu. Okay, kita cuba jawab soalan Syafiq Aiman. Okay, Syafiq tanya cikgu. Katanya kalaulah jawapan tu betul, tetapi jalan kira huru hara. Macam mana cikgu?
Okay, soalan dia, dia tanya kalaulah jawapan tu betul cikgu tapi jalan kira huru hara macam mana? Okay, dia macam ni eh, matematik ni dia ada kerja dia, kerja dia. Dia matematik ni dia kena tengok kerja dia. Kalaulah kerja yang anak-anak buat tu betul, barulah jawapan betul. Kalau jawapan dia betul tetapi jalan kerjanya tak betul, nehe murka jihe marka he, tak boleh he. So markah tu tak boleh diberi juga. Contoh macam tajuk persamaan kuadratik. Persamaan kuadratik. Dia kena ada step dia baru diberi markah. Step yang pertama ada bentuk am dengan betul dapat K1. Kerja betul dapat markah 1. Yang kedua anak-anak cari nilai dalam kalkulator. Katalah dapat X sama dengan 3, X sama dengan 6. Jawapan yang kat bawah tu tak boleh diberi markah lagi sehingga ada pemfaktoran. Pemfaktoran betul barulah dapat K yang kedua. Bila K yang kedua dapat barulah N markah akhir tu diberi. Kalaulah kerja anak-anak miss, contoh pemfaktoran tadi tak sempat nak buat ataupun tak terbuat, tak ingat, maka anak-anak hilang 3 markah kat situ. Sebab N tadi 2 markah, X1, X2 2 markah dah hilang kerana kerja tak buat. So anak-anak hilang 3 disebabkan tak buat faktor. Walaupun jawapan ada, maka tidak akan diterima juga jawapannya nanti, eh. Okay. Alright. Okay. Nexus official. Tanya cikgu, 18 hari bulan nanti tajuk apa? Okay, 18 hari bulan nanti adalah perkongsian cikgu tentang kajian tindakan yang cikgu buat. Yang cikgu buat dengan anak pelajar dalam memperkasakan sesuatu tajuk untuk pendidikan lah. Contohnya cikgu mengajar dalam kelas, ada satu tajuk contohnya putaran. Kenapalah pelajar ni tak boleh kuasai lagi tajuk putaran ni. So cikgu buat kajian lah kenapa pelajar tak boleh kuasai, kat mana sebenarnya masalah pelajar. So yang tu kita panggil kajian tindakan. Yang mana kajian tindakan tu ada intervensi yang cikgu buat lah untuk cikgu baiki pengajaran cikgu ataupun kaedah-kaedah yang mudah untuk bantu pelajar untuk menambah baikkan pengajaran kita yang sedia ada. Okay, so balik pada soalan kita. Okay, kalau anak-anak lihat pada soalan huraian ya, huraian ni anak-anak boleh lihat soalan kat sini adalah gabungan penjelmaan. So bila gabungan penjelmaan, cikgu suka pelajar buat pembesaran dulu berbanding dengan putaran. Kerana putaran ni biasanya pelajar akan tersalah pada nak mencari pusat putaran. Tetapi untuk pantulan cikgu rasa tak ada masalah sebab pantulan biasanya pelajar okey untuk huraikan, tak ada masalah. Okey, jadi yang pertama kalau kita lihat kat sini, objek yang besar tadi dia akan pergi kepada yang besar ni dulu sebelum dia pergi yang kecil tadi. Tetapi kalau cikgu Kunal nak huraikan pembesaran dulu, yang kecil ni pergi kepada besar kemudian pergi kepada yang besar ni pun tak ada masalah. Kenapa tak ada masalah? Sebab dia gabungan. So gabungan boleh je berlaku apa-apa, tak ada masalah, eh. Okey. Jadi katakanlah cikgu Kunal nak huraikan U tu pantulan. So kita boleh tulis pantulan. Okey, pantulan, putaran, pembesaran, yang tu kena duduk kat depan sekali. Dia tak boleh duduk kat belakang. Okey, sekarang kita nak hurai pantulan, dia mesti ada apa, pada garis ataupun pada paksi. Contoh paksi ni mesti paksi X atau Y sahaja. Contoh kalau paksi dia mesti pantul kat sini je, paksi Y sahaja. Contoh kalau kat sini, kalau pantul 1, 2, 3, 4, bermakna dia gerakkan 4 juga, 1, 2, 3, 4. Jadi kat sini salah. Titik A bukan melalui pantulan pada paksi Y. Maka paksi memang tidak boleh diguna kerana bukan dipantul pada paksi. So bila bukan pantul pada paksi, bermakna dia pantul pada garis. Yang mana kita kena buat sendiri garis, yang itulah dipanggil garis. Contohnya kat sini anak-anak ambil dua bucu, katalah E dengan J, bilang petak. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. So ada 14 petak. 14 petak bermakna kita bahagikan dengan 2. So 14 bagi 2 dapat 7.
Sebilang tujuh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So kat sini berhenti 7. Okey, anak-anak ambil pembaris. Gariskan paksi. Wajib ke cikgu gariskan paksi ni? Kalau tak garis tak boleh? Boleh je. Cuma kita nak suruh nampak yang kita pantul tadi, nak uji betul ke tak, maka kita buatlah garisan. So bila kita buat garisan tu, automatik kita nampak garis ni memotong paksi X pada nombor 1. Maka garis yang kita nak tadi adalah garis X sama dengan 1. Maksudnya kat sini kita boleh bagi jawapannya pantulan pada garis. Jangan guna pada paksi. Paksi mesti paksi Y sahaja atau paksi X sahaja. Betul Farah Khailani cakap. Pantulan pada garis X sama dengan 1. Mesti sebut garis. Jangan sebut pantulan pada paksi ataupun pantulan pada titik. Memang tak betul lah, mana boleh nak pantul pada titik. Betul tak? Ya, jawapan dia dapat 2 markah. Pantulan hanya dapat 2 markah sahaja. Okey, dan last sekali huraian tentang pembesaran. Okey, so pembesaran kita nampak tak titik J ni tak bergerak-gerak. Duduk kat sini je. Nampak tak kat sini sahaja. Jadi kalaulah titik N, cikgu boleh besarkan kat sini. Titik M, besarkan di sini. Titik G dengan L dibesarkan, K dibesarkan, tetapi J langsung tak dibesarkan. Itulah pusat pembesaran dia. Ataupun kalau pula anak-anak pelajar kata nak guna pembaris, boleh. Sebab nak cari pusat pembesaran, kita boleh gariskan 2 bucu yang sama. Contoh cikgu pun ambil bucu G dengan L. Garis. Ambil lagi bucu yang mana-mana saja, tak kisah. Nak ambil 4-4 bucu pun dia akan dapat 1 je jawapan dia. Kata kalau ter-over rajin, cikgu saya nak garis semua sebab saya dah pandai nak garis semua. Garislah anak-anak masa buat latihan ni. Tapi dalam exam jangan buat macam ni. Rugi masa. So nampak tak? Banyak mana pun cikgu garis, dia akan jumpa 1 je pusat putaran dia. Pusat pembesaran dia. So pusat pembesarannya adalah di J. So bolehlah kita hurai sekarang. Putaran. Pembesaran 1 markah. Okey, pembesaran mesti ada K. K tu sebenarnya faktor skala. Kenapa cikgu guna tulis K je? Sebab kalau kita tak tulis K, kita nak eja. Kalau ejaan tu salah, tak dapat markah. Katalah nak eja faktor skala, ada R 1 je, salah jawapan kita. Ataupun tertukar skalar faktor. Dalam exam ni macam-macam kan, kalau skalar faktor pun salah juga. So letak je K sebab K tu dah merujuk kepada faktor skala. Okay, jadi K sama dengan K adalah faktor skala. Nak cari K formula mesti image per objek. Jadi kalau image per objek, sebab itulah kena make sure yang mana image. Jangan tertukar, jangan set dalam mind kita, oh yang besar ni image. No, tak semestinya. Jadi kat sini kita nampak yang image yang kecil tadi. So yang kecil tadi katakanlah cikgu bilang yang garisan ni, LM tadi. So LM dia 2, okay, image dia 2. So objek dia yang besar tadi adalah 4. Maka di sini cikgu Kuna boleh bilang K dia, image dia 2, objek dia 4. So K dia adalah 1/2. Bukan 2 dah. Pandai Nadia jawab 1/2. Okay, ingat kalau image dia kecil, maka pembesaran dia, faktor skala dia adalah pecahan yang kurang daripada 1 biasanya. So kita jawab K sama dengan 1/2, dapat lagi 1 markah pada pusat. Pusat tu anak-anak dah nampak dah J yang tak bergerak tu, terus tulis abjad J sahaja pada pusat J. So complete 3 markah. Tak payah dah nak buat dalam bentuk koordinat. Tak perlu dah. So dah dapat 3 markah. Ya, tak ada masalah dah. Okay, dan last sekali kita pergi kepada luas, ya. Okay, untuk luas. Okay, soalan asal je nak soalan C bahagian luas, anak-anak terus tulis formula
Li sama dengan K kuasa 2 darab lo. Okey, cikgu kenapa ada pembesaran K dia ada tanda negatif? Okey, ada satu soalan daripada Nur Zahra. Nur Zahra tanya kenapa ada pembesaran yang K dia bernilai negatif. Yang tu apabila berlakunya pembesaran secara songsang. Nanti cikgu akan tunjuk satu contoh soalan yang keluar dalam SPM ulangan tahun 2008. SPM ulangan tahun 2008 ada keluar satu soalan pembesaran dia berlaku secara songsang. Songsang ni maksudnya dia terbalik. Kalau muncung dia kat atas, tiba-tiba masa dia besarkan tu muncung dia kat bawah, dia terbalik. So bila terbalik maka di situlah K dia kita kena letak negatif. Kalau tak letak negatif nilai dia akan salah. Tapi untuk soalan kita ni, kita pembesaran kita tak terbalik. Ya, anak-anak boleh lihat kat sini nak tahu dia terbalik ke tak, kita nampak tak? Kalau muncung J tadi kat bawah, dia besarkan ke dia kecilkan pun muncung dia kat bawah juga. So dia tak terbalik. So bila dia tak terbalik, maka K dia bukan negatif lah. K dia adalah positif juga. So 1/2. Okay, Nexus tanya. Dia kena bilang petak kalau sama betul lah pantulan cikgu. Ya, betul. Maknanya kita nak lihat dia pantulan ke tak, masa anak-anak letak garis lurus tadi, kita bilang mesti sama panjang. Contoh dari bucu B ke bucu G tadi, B nak pergi ke paksi 1, 2, 3, 4, 5. Dia pantul pun 5 juga. 1, 2, 3, 4, 5. Tu maksudnya paksi dia betul lah tu. Macam tu . Okay. Jadi balik pada soalan kita, nak cari luas. Diberi bahawa pentagon KLMNJ, yang ni satu lagi masalah problem. Sengaja je nak susahkan kita, tak habak yang ni image ke objek. Apa masalah kalau dia kabur selalu? Kabur lalu 42.5 ni image ke objek? Dok, ya dok kabur. Jadi bila dok kabur, tugas kita lah kena cari atas ni benda. Benda KLMNJ ni, KLMJ ialah image. Bermaksud yang dia bagi tadi, luas ni adalah luas image. Saja je nak susahkan kita. So kita letaklah 42.5 tadi di bawah formula image. K kuasa 2 yang kita dapat tadi ke atas tadi, yang pembesaran tadi ni. Jawapannya dah ada, cuma kita masuk je dalam formula dia. So K dia tadi 1/2 kuasa 2 darab objek berapa? Tak tahu. So tak tahu, kita boleh letak X ataupun kita boleh letak LO ke apa, tak kisahlah. Yang penting jalan kerja kita tu betul. So anak-anak kiralah sendiri menggunakan kalkulator. Berapa dapat? 42.5 darab dengan 4. So dapat 170. Tetapi 170 tu adalah luas objek. Soalannya nak tanya luas kawasan berwarna. Berwarna ni lah luas kawasan yang berloyek. Seluas yang berloyek, luas kawasan yang berlorek, tak kira lah yang berlorek ke tak berlorek ke, anak-anak ingat luas yang besar tolak luas yang kecil. Contoh yang besar kat sini kita dapat tadi 170 objek. Tolakkan dengan image yang dia bagi tadi sebab dia lebih kecil, 42.5, tolakkan yang kecil. So tekan sahaja kalkulator 42.5, maka keluar jawapannya 127.5. So dapat lagi 3 markah. Mudah je. Ya, sangat mudah. So cikgu harap anak-anak boleh kuasai, insyaAllah. Okey, jadi cikgu rasa cikgu tak dapat nak teruskan lagi kelas, insyaAllah. Kalau malam ni cikgu berkelapangan, cikgu teruskan lagi untuk soalan yang seterusnya. So anak-anak boleh download bahan yang cikgu hantar ni dalam grup Telegram kita. Okay, boleh sharekan, boleh paskan kepada rakan-rakan yang lain supaya rakan-rakan yang lain pun dapat join kelas kita, ya. Supaya semua calon-calon SPM tahun 2021 nanti dapat A+ untuk MAT, insyaAllah. Okay, jadi cikgu berhenti dulu kerana cikgu ada temu janji jam 3:30 untuk
pengujian line StreamYard untuk conference inovasi nanti. So insyaAllah kita akan bersama lagi untuk next class. Jangan lupa subscribe channel Cikgu Kuna, matematik mudah mesej, untuk terus info dan kelas-kelas live secara percuma untuk manfaat kita bersama. So boleh sharekan pada rakan-rakan semua, pada pada kawan-kawan, pada grup rakan-rakan dan pada guru-guru semua. Okey, soalan latihan ada di dalam grup Telegram Cikgu ya. So boleh join grup Telegram dan boleh lihat kat situ pun ada PowerPoint. Ada banyak dah soalan-soalan yang Cikgu share. So boleh tengok dalam tu. InsyaAllah malam ni kita akan bersiaran lagi. Dan sebelum Cikgu tutup kelas kita hari ini, seperti biasa bacakan selawat tafrijah. Semoga kelas kita hari ini diberkati Allah SWT. Okey, kepada anak-anak yang Islam ya. Okey, Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman.